Hello guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ni Syakir akan main Gassy Toy Escape Obby. Okay, korang nampak tak yang bergerak-gerak kat belakang tu? Itulah Silly. Haa, dia cuba perangkap kita orang sebab dia nak jadikan kita orang ni sebagai mainan dia. Wih, takutnya. So yang terperangkap dekat sini ada Abes, Ira, Fluff, Hana, Inta Premier, Nis, Din, Sarah, Suraya. Okay, sebelum video ni start, jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya. Enjoy my video. Kita kena hapuskan Silly tu supaya dia takkan tangkap lagi budak-budak dan jadikan budak-budak tu sebagai mainan dia. Kita kena hapuskan Silly tu. Ha, kalau kita hapuskan dia, nanti budak-budak dekat dunia ni akan aman. Ha, dan budak-budak dekat dalam ni pun akan bebas daripada terkena supah mainan. Eh, jom. Sini. Aku pula duduk belakang pintu. Cepat. Sini. Okey, sini. Sini, Kak. Okey. Okey, sini. Sini. Tunggu. Kenapa jatuh ni? Mereka Ira. Kak! Cepat, Kak! Tunggu, korang. Cepat. Sini. Korang, sini. Sini. Pepsi. Kenapa panggil dia Pepsi? Sebab tengok tu, dia stay lagi buat iklan Pepsi dia tu. Abes. Yang ni Abes, Syakina. Itu Syakina tak ingat lah nama sebab tak munculkan nama. Ha, ni Inta Premium. Inta Premium. Kenapa muka dia macam ni? Kenapa muka dia macam tu? Kak pergi dulu. Saya follow dari belakang. Okey. Kak pergi dulu. Saya follow dari belakang. Tekan ni. Hati-hati. Angin ni tolak kita. Bau dengar bunyi. Alhamdulillah, Syakir selamat. Kak, cepat sekak. Pepsi. Panggil Pepsi lah senang. Tak tahu nama kau siapa. Pepsi lah panggil. Kau ni buatlah iklan Coca-Cola ke. Apa ke? Air apa-apa, Milo ke. Masih iklan Pepsi je. Kak. Okey, jom. Okey, saya follow kat dari belakang. Mesti kena kejar. Ya ke? Silly ada sini guys. Silly ada sini. Hati-hati. Kunci. Ambil kunci. Silly kejar. Korang hati-hati. Silly nak kejar tu korang. Alhamdulillah Silly tak kejar. Mainlah kejar Silly. Bahaya betul ni. Syakir guna dulu. Lagi mula dia berebut nanti. Syakir guna dulu. Alamak. Korang, sini. Syakir jumpa kat lubang ni, cepat. Wah, bersihnya air. Abang menyamar sikit. Macam menenangkan fikiran. Mana yang lain? Pepsi. Kenapa kau bagi sini Pepsi? Kenapa kau bagi sini? Bangun. Bukan masa utuh tidur, masa utuh lari. Abes. Ita Premium. Bangun. Kenapa kau ni? Ini lari tu. Bukan dia terpelantik. Telefon lah kat dia datang. Pepsi? Oh, Pepsi. Pepsi. Go, Kak. Go. Saya follow, Kak. Kak nak saya pergi dulu. Okey. Weh! Yang ke aku jatuh. No. Ada lagi ke? Ada lagi lah, guys. Belah sana. Sini. Sini. Yang ni. Saya kena jumpa dah. Okey. Sekejap. Okey.
Let's go, let's go, let's go. Okay. Ah, nasib baik Syakir perasan ada dua button. Kalau tak, susahlah kita nak keluar dari sini kan? Betul tak korang? Ha, Pepsi? Kak? Ha, Kak, saya follow kat daerah Kak. Ah, Kak ni nampak macam slave nak tengok. Saya follow kat daerah Kak. Eh, macam ada something je kat depan ni. Go, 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 go. Eh, kenapa dia mati ni? Wih, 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 wih. Wish, bahayanya. Nasib baik Syakir tak mati. Ha, eh, tak sempat. Okay. Go, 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 go. Sini, go, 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 go. Ada masa. Cepat. Go. Kak, cepat kak. Hei. Kak, kenapa tu? Kak, ada timing kak. Kak, ada timing kalau nak lepas. Eh, Pepsi pun sama. 5 minutes later. Jom nak pergi dulu. Oh, ada dua orang. Okay, Syakir naik dululah. Macam lama je ni. Find the key. Alamak, kena cek kunci korang. Cepat naik. Kena cek kunci korang. It's late. Comelnya kat naik. Oh, ada kunci merah sini. Yahoo, dah jumpa kunci merah. Okay, jom. Teddy bear apa ni? Mata merah teddy bear hitam pun macam ni. Bahaya ni. Jangan kena teddy bear tu. Wah, happy nampak kau. Eh, aku kat mana ni? Hah? Eh, aku kat mana ni? Haa, okey. Haa, sebab korang ada jom. Korang ni hati-hati sebab ni lava. Eh, hati-hati. Alamak, jangan mati. Korang hati-hati. Dia yang besar je. Okey. Okey. Lavat. Kenapa lavat makin naik, makin surut, makin naik, makin surut ni? Saya tak faham. Cepat. Pepsi, Kak Ira. Yeay, Kak Ira dah sampai. Iklan Pepsi, cepat iklan Pepsi. Ini Baby Shark. Dia panggil dia Baby Shark sebab dia pakai kostum cijeru kan. Okay. Go. Kak, cepat kak. Jom. Sikit kak, okay. So sekarang ni kita berada dekat room 13. Wih. Eh, jabatan tu akan hilang kalau kita bijak. Wih, guys, tengok tu. Itu silih. Tapi dia warna merah. Ha? Macam mana? Eh, apa nak kita nak buat ni? Eh, ambil ni kan? Okay. Rasakan ni. Pokok. Wih. Kena pelik ni. No, jangan lag. Ambil ni. Rasakan ni. Kenapa lag? No, jangan lag. Alamak, no, jangan lag. Maaf korang kalau nampak lag eh. Kenapa asyik nak tembak dia ni asyik kalau dia lag? Tolong! Ambil ni. Rasakan ni. Padam ke? Haa, kan dah meletup tu. Mana pintu keluar? Sini. Alamak. Tolong. Okay, jom. Kena berlari. Tengok habis tu lagi. Korang tunggu. Sini ke? Apa? Mana? Oh, sini. Okay. Yes.
Eh, Kak Ika mana? Eh, tadi bukan Kak Ika ada tekan tengah ke? Yes, Abes, Kak. Yeah, dia orang dah sampai. Mantap lah. Jom, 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 jom. Ha, ni apa ni? Oh, eh. Oh, lompat. Lompat tinggi-tinggi. Lompat tinggi-tinggi. Yeah. Oh, jangan kena ni. Jangan kena ni. Eh. Abes, cepat Abes. Kau sorang je ada situ, Abes. Nah, Abes. Eh. Alah, cute dulu. Ya, kakak. Akak pergi dulu. Akak pergi dulu. Saya follow dari belakang. Hati-hati korang. Hati-hati. Eh. Korang, ini ada timing tau. Korang kena hati-hati. Okay. Woo. Oh, ni sweet. Alamak. Apa ni? Eh. Ada timing. Woo. Okay. Kita tengok dia orang. Okay, Abes dah lepas. Kita tengok akak. Akak tengah fikir macam mana nak lepas ni eh. Dah lah laju. Timing pula macam satu saat. Haa, kan? Eh, Abes. Abes. Kau ni dah kenapa dah cari yang kini Abes? Abes. Abes. Buka tangan lelaki Abes. Abes. Eh. Abes. Tunggah tangan kaki Abel. Kau ni kenapa Abel? Kak. Tolong kak. Abel ni jatuh kak. Ni tolong kak. Aku kena tunggu. Saya follow akak dari belakang. Okay. Laju. Aslinya ada kipas. Atas ni mesti ada laser. Kan dah cakap. Atas tu mesti ada laser punya. Akak hati-hati tau, ada laser atas tu. Yeay. Weh. Okay. Yeah. Ha. Ada lagi. Teruskan. Ha. Alamak, ada timing pula nak benda ni. Okay. Okay. Eh, kat mana? Kau sini. Okay. Dia kat pertumbuhan ni. Okay. Yes. Oh. Alamak. Korang tengok kat depan tu. Sili jadi robot ke tu? Kak, cuba tengok tu kak. Kat depan tu kak. Ada sili kak. Tapi dia jadi robot. Nak tak nak kita terpaksa lawan dia. Supaya dia takkan rasukkan budak-budak ni jadi mainan. Okay. Serang. Ha. Mainlah atas sini. Yang aku takut ke ha? Eh, kenapa ni? Eh. Ha. Mainlah sini. Oh, dia pasal si pula dah. Weh. Hati-hati. Ada laser. Weh. Ha. Korang hati-hati korang. Ada laser. Eh, kena pelik sini. No. Weh. Hati-hati. Alamak, tu nak Syakir nak kontrol ni. Okay, guna ni. Wuh. Huh. Eh, aduh, lag pula dah. Nak lawan bos ni mesti lag, aduh. Hati-hati dengan laser dia ni. Alamak, Ambil ni, rasakan ni. Oh, tembok kaki dia. Jangan tembok badan dia. Sebab badan dia tu ada shi. Tembok kaki dia. Ha. Kaki dia tu main perangai. Okay. Wui. Ambil ni. Ha. Rasakan ni. Ha. Padam muka. Ha. Itulah. Lain kali janganlah gunakan budak-budak sebagai mainan kau eh. Ha. Eh. Nyawa Syakir dah tusak padat sangat. Okay. Yeay. Kita dah selamat. Tapi tak selamat pun sebenarnya. Apa sah kita ada kat dalam ni lagi? Kenapa kita ada kat dalam ni? Sebab tu ni kita keluar. Bukan masih kat dalam lagi.
Alamak. Masih tak selamat lagi guys. Macam mana ni? Okeylah korang, itu sajalah untuk video kali ni. So kalau suka video ni, jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya. Okey, bye. Assalamualaikum.